Ketegangan hubungan antara China dan Amerika Syarikat semakin kritikal setelah kedua negara itu mengalami perbezaan pendapat lebih daripada 4 dekad lalu. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump sememangnya berulang kali bercakap kekaguman terhadap Presiden China Xi Jinping. Namun, di sisi lain, tingkah laku Donald Trump sentiasa menegangkan hubungan kedua negara, antaranya dari aspek pertahanan, perdagangan, teknologi hinggalah masalah hak asasi manusia. Keadaan ini boleh menyebabkan dunia bakal berdepan dengan perang dingin antara dua negara ini. Dan secara jujur, ia sedang bermula. Jadi, video kali ini kita akan melihat kembali kronologi ketegangan antara China dan Amerika Syarikat. Teruskan menonton. Coronavirus atau COVID-19 muncul pertama kali di Wuhan, China pada Disember 2019. Dalam beberapa minggu, virus ini telah tersebar ke seluruh dunia dan kini sudah menjangkiti lebih daripada 32 juta penduduk di dunia. Amerika Syarikat sendiri merupakan negara dengan jumlah angka kes positif dan kematian tertinggi di dunia. Donald Trump sebelum ini menyalahkan China atas penyebaran virus ini. Bahkan, Trump berulang kali menggambarkan virus dalam istilah secara resis, menyebut virus Wuhan, virus China dan virus Kung Flu. China yang marah bertindak balas dengan mengkritik tanggapan pemerintah Amerika itu yang bersifat tidak adil. Bahkan China membalas dengan membuat kenyataan bahawa tentera Amerika mungkin membawa sumber virus semasa kunjungan ke Wuhan pada Oktober 2019. Pada 2016, Trump menuduh China mengeksploitasi hubungan perdagangan kedua negara dengan negara itu menjual jauh lebih banyak daripada yang dibeli. Trump akhirnya menetapkan sejumlah tarif hukuman untuk barang-barang China. Perang dagang ini berlangsung lebih daripada 2 tahun. Kini, gencatan senjata sementara sedang dilakukan melalui Perjanjian Perdagangan Fasa 1, namun sebahagian besar tarif tidak berubah. Pentadbiran Trump semakin mencabar cita-cita China dalam menguasai sebahagian besar wilayah Laut China Selatan. Dalam masa yang sama, Setiausaha Negara Amerika Syarikat menggambarkan China sebagai ancaman keselamatan utama dan mendakwa bahawa sebahagian besar tuntutan China di Laut China Selatan benar-benar tidak sah serta berpotensi mewujudkan konfrontasi ketenteraan antara tentera China dan Amerika Syarikat di Pasifik. Pentadbiran Amerika telah lama menuduh China sebagai pencuri teknologi daripada negara ini. White House pula bertindak lebih agresif apabila mendapatkan senarai hitam antarabangsa kepada Huawei, iaitu syarikat teknologi terbesar di China. Amerika mendakwa Huawei adalah salah satu usaha China untuk menyusup masuk ke dalam infrastruktur telekomunikasi negara di dunia dalam membuat keuntungan strategik. Ketua Pegawai Kewangan syarikat itu, Meng Wanzhou, ditahan di Kanada sejak Disember 2018 dengan waran ekstradisi ke Amerika Syarikat di atas tuduhan penipuan. Pemerintahan Trump menuduh media-media yang dikendalikan oleh negara China bertindak sebagai propaganda, mengakibatkan Amerika mengambil langkah menghadkan warga China bekerja dalam organisasi berita China di Amerika Syarikat. China membalas dendam dengan mengarahkan pengusiran wartawan dari The New York Times, The Washington Post dan The Wall Street Journal yang berpusat di wilayah itu. The New York Times yang prihatin dengan kemungkinan adanya sekatan lebih besar terhadap wartawan di China telah memindahkan sebahagian besar pusat berita utamanya di Hong Kong ke Seoul, Korea Selatan. Pentadbiran Trump telah mengambil langkah dengan membatalkan ribuan visa pelajar siswazah dan penyelidik China di Amerika Syarikat yang mempunyai hubungan dengan People's Liberation Army. Pengusiran seperti itu melambangkan kemungkinan sekatan pendidikan yang lebih besar dan pemerintah China bertindak balas dengan mengenakan larangan visa kepada rakyat Amerika. Bagi pemerintah China, tindakan Amerika Syarikat yang membela orang yang tinggal di mana sahaja di China merupakan campur tangan terang-terangan dalam politik. Pada bulan Mei, pentadbiran Trump meluluskan penjualan senjata bernilai 180 juta ke Taiwan yang membuatkan pihak berkuasa China marah. Kesimpulannya, Trump seolah-olah menjadi pembuli dengan mengugut negara lain supaya tunduk kepada pentadbirannya. Jelas bahawa di sini Amerika Syarikat menjadi pencetus yang menggerakkan provokasi ini. Ini tentunya akan memberikan tekanan dan impak kepada negara seperti Malaysia yang bergantung pendapatan kepada hasil ekspor.
Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.